Selamat petang dan salam sejahtera saya ucapkan kepada pensyarah BMW 3032 iaitu Encik Muhammad Fawiz Bakri dan rakan-rakan sekalian. Nama saya ialah Amy Liong Hui Xin dan nombor bateri ialah D2019108893. Pada hari ini saya akan membincangkan topik dalam pengucapan awam saya iaitu isu penyebaran maklumat palsu. Dalam meniti arus kemodenan ini, kemajuan teknologi telah menguasai dunia ini dengan berleluasa. Hampir setiap saat, masyarakat menggunakan teknologi dengan mengawal setiap perkara di hujung jari mereka. Berbagai-bagai jenis berita disampaikan kepada orang ramai dalam sekelip mata tanpa mengenal sepandan. Malangnya, kesahihan berita tidak menjadi keutamaan terhadap rakyat. Masalah penyebaran berita palsu ini bukanlah satu perkara yang biasa di negara kita. Kini, penyebaran berita palsu dilakukan melalui pelbagai-bagai jenis media sosial seperti Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, WeChat, Telegram dan lain-lain. Hal ini menyebabkan rakyat susah untuk mengetahui kesahihan sesebuah berita tersebut dan yakini telah menjadi perkara yang merisaukan dalam kalangan masyarakat. Penyebaran maklumat palsu telah mendatangkan beberapa kesan-kesan negatif kepada masyarakat. Yang pertama, menimbulkan masalah kesihatan mental dalam diri masyarakat. Rakyat akan menghadapi stres dan mengalami keadaan tekanan yang kuat. Hal ini berlaku demikian kerana fikiran rakyat telah diganggu oleh berita atau maklumat yang palsu dan menyebabkan mereka menimbulkan perasaan bingung, takut, kecewa dan marah. Hal ini juga mungkin boleh menyebabkan masyarakat menghidapi penyakit fizikal seperti kurang selesa makan, sakit kepala dan masalah penghadaman. Kesan kedua ialah mengugat keharmonian dan kesejahteraan rakyat. Hal ini dikatakan demikian kerana berita palsu boleh menyebabkan rakyat kucar kacau. Rakyat akan berasa panik dan huru-hara apabila menerima sesuatu maklumat atau berita yang tidak disahihkan. Keadaan ini juga akan mempengaruhi rakyat-rakyat yang lain berada dalam keadaan kucar kacir. Penyebaran berita palsu mampu menimbulkan isu pergaduhan dan kebencian jika keadaan ini bertambah serius dalam kalangan masyarakat. Kesan ketiga ialah mengurangkan keyakinan rakyat terhadap kerajaan. Hal ini dikatakan demikian kerana penyebaran maklumat palsu boleh menyebabkan rakyat menghilangkan keyakinan terhadap strategi kerajaan. Hal ini juga mampu menimbulkan isu-isu politik dalam negara kita. Selanjutnya seterusnya ialah menimbulkan masalah ekonomi dalam kalangan rakyat. Penyebaran berita atau maklumat palsu boleh menyebabkan rakyat melakukan pembelian panik di pasar raya. Hal ini juga boleh mempengaruhi ekonomi perniagaan orang lain seperti kedai gunting rambut, kedai cermin mata, spa, kedai jualan pakaian dan aksesori serta bisnes lain yang tidak berkaitan. Langkah-langkah mengatasi penyebaran maklumat palsu. Yang pertama, jangan mudah terpedaya dengan email, mesej dan maklumat yang diterima.
rakyat hendaklah berwaspada dan jangan mudah percaya terhadap mana-mana maklumat email atau mesej yang diterima. Jangan kongsikan maklumat tersebut dengan mengikut perasaan dan emosi sendiri. Langkah kedua ialah sentiasa memeriksa kesahihan email, mesej dan maklumat yang diterima. Rakyat perlulah memeriksa dahulu dengan merujuk sumber rasmi sebelum menyebarkan sesuatu berita atau maklumat yang diterima kepada orang lain. Langkah ketiga ialah pastikan email, mesej dan maklumat yang diterima adalah daripada sumber yang sahih. Rakyat hendaklah memastikan maklumat yang diterima adalah daripada portal rasmi atau laman web rasmi bagi setiap agensi-agensi kerajaan. Seperti contoh, Kementerian Kesihatan Malaysia, Majlis Keselamatan Negara dan agensi-agensi lain. Langkah keempat ialah, jika tidak pasti, jangan kongsi. Kalau anda tidak pasti terhadap kepastian maklumat tersebut, jangan sebarkan dan kongsi dalam media sosial. Jika anda ingin mengenal pasti kesahihan maklumat tersebut, boleh semak di laman web sebenarnya.my. Kesimpulannya, penyebaran maklumat palsu merupakan isu yang boleh mendatangkan kesan-kesan negatif kepada diri, keluarga, masyarakat dan negara. Oleh hal demikian, kita sebagai rakyat Malaysia perlulah meningkatkan kesedaran diri supaya tidak menjadi mangsa dalam isu penyebaran maklumat palsu ini. Akhir sekali, saya ingin mengingatkan lagi semua rakyat Malaysia supaya berwaspada terhadap sesuatu maklumat yang diterima. Jika tidak pasti, jangan kongsi. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih.